你们那个是我兄弟的爷爷。 Tak ada kan? Ya, abang mayang. Mayang duduk sini. Kalau duduk kain. Lalu, kalau duduk sini. Ini isu. Ini isu. Ini isu. Jangan nak kat abang. Dia tengok. Euro 25. 25, okay, 25. 25.
95 pun lelok mak. Janganlah lah mak. Eh, mak rasa nak beli. Lupa pula nak masuk. Asyik duduk je kat depan tu. Kita beli. Beli lah. Okey, beli. Okey. Apa tu? This is my wife, my family. Oh. Yes. This is your wife? Yes. 25. Thank you. This is your daughter? Yes. Daughter to you. Woman. My grandchild. From, this is my daughter. Ah, your daughter. Okay. Super. Super, okay. Where is come? Where is come? Malaysia. Malaysia. Bravo. Okay. Thank you. Thank you.